15 kes berkaitan cuaca panas dikesan di seluruh negara sejak minggu pertama tahun ini sehingga semalam. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata daripada jumlah tersebut, sebanyak 4 kes berkaitan strok haba, manakala 11 kes kelesuan haba. Kes haba ya, yang sejauh yang saya tahu kita ada itu Datuk Didi, latest is berapa? 15. 15 itu tolak satu yang telah pun dilaporkan oleh Datuk Riji ya. So 15 ke 16. 15. Kumulatifnya 15. Minggu lalu ada tapi sudah di discharge. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan Wellness Hub Terengganu di perkarangan Klinik Kesihatan Seberang Takir hari ini. Jelasnya 7 kes dikesan, masing-masing berlaku di Perak dan Kedah, manakala 1 kes di Sabah melibatkan golongan pertengahan berumur 17 hingga 50 tahun. Daripada jumlah tersebut, ia turut melibatkan anggota badan beruniform yang terdedah dengan cuaca panas ketika latihan. Kesemua pesakit dikesan di peringkat awal dengan 14 daripadanya dibenarkan keluar wad, manakala seorang lagi pesakit lelaki yang sebelum ini berada di unit rawatan rapi ICU di Hospital Sultanah Maliha Langkawi telah dipindahkan ke wad biasa dan keadaannya stabil.